Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankis. Terima kasih kepada semua yang dah subscribe channel ni. Terima kasih juga kepada set kita. Dan tak lupa terima kasih kepada semua penyumbang super thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. Jadi ini malam adalah malam kedua Ramadan. And Nini sebenarnya tak fully prepared untuk buat video malam ni deh. Lepastunya dia tak prepare gak. Jadi cerita tu pakai tengok mana ikut turn je lah. Sebenarnya nak ikut tema Ramadan. Cuma ni tak ada nak cari. Mungkin next video ni nak cari-carilah berkaitan dengan bulan ni. Ataupun seawak ada cerita pasal bulan puasa ni, cerita seram, bolehlah share kau ni selalu. InsyaAllah ni akan buat dalam bulan ni juga. Ataupun lagi hok mana ada dah atanya forward sekali lagi kau ni mudah kerjaan ni sebab banyak lagi cerita hok dalam list ni tak ada nak tengok sosok deh. Jadi malam ni nak cerita pasal seram asrama dekat sekolah Pasir Putih, Kelantan. Makanya kita teruskan ke cerita lah deh. On count of 3 2 sebelum tu like dulu. Lepas tu soal lagi Nini akan bercerita dalam dialek Kelantan macam biasa. Siapa yang tak faham lagi dialek Kelantan ni, korang boleh tekan sisi dekat atas ataupun dekat bawah ni, sebab kami ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Jomlah, on count of 3 2 1. Cerita ni diceritakan oleh Anis, bukan nama sebenar, dan kejadian ni berlaku macam ni mention tadi di sebuah sekolah di area Pasir Putih, Kelantan. Nama sekolah dirahsiakan. Cerita ni berlaku pada tahun 2021. Masa tu set-set SPM diorang kena enjok exam tu. Jadinya diorang memang push habis-habisan sebab exam tiba-tiba jadi dekat. Memang diorang kelab fias punya usaha untuk catch up balik mana tinggal tu. Pada satu hari tu, pengetua sekolah set dia ni suruhlah semua pelajar perempuan duduk di asrama. Sebabnya dia orang ni kena hadir kelas tambahan alik malai. Jadinya kalau duduk jauh-jauh sikit gak, buatlah bahaya tak ada kena atas lah gitu gini lah deh. Jadi memang semua pelajar perempuan form 5 kena duduk di asrama. Hok tak saya duduk dekat asrama, suruh mak pok mari jumpa pengetua. Jadi nak tak nak memang kena duduklah asrama bagi mengelak ke siapa-siapa ponteng ke kelas tambah alik malai tu. Duduk dalam seminggu tu semua pelajar perempuan masuk. Tapi ada juga hok sesetengah tak masuk. Hok memang rumah saya dekat-dekat sangat dah dengan sekolah. Parents dia orang mari jumpa pengetua. Berjanji begitu begini, jadi pagi pelepasan nak balik rumah baliklah, tapi kena mari tiap-tiap kali ada kelas tambah yang malai. So lagu tu dia orang dikecualikan. Kalau macam Anis ni, dia memang pelajar yang tinggal di asrama dah, set-set asrama lama dah lah. Blok asrama dia orang ni ada 4 tingkat. Bawah sekali ground floor 1, 2, 3, 4. Tapi hok bukunya ground floor tu tingkat 1 dan tingkat 2. Tingkat 3 dengan 4 ni memang tak ada. Sebab tak ramai mana pelajar perempuan di sekolah tu. Jadi memang kosong lama sangat ada tingkat 3 dengan tingkat 4 tu. Bila masuk set-set ni, hok baru-baru nak duduk asrama ni,
Nak tak nak, ustazah atau warden dia terpaksalah buka tingkat 3 tu. Dia ni tingkat 1 memang dikhaskan untuk pelajar-pelajar form 5. Sorry. Ground floor tu. Ground floor memang budak form 5 saja. Tingkat 1 pula untuk pelajar-pelajar daripada form 2 sampailah form 4. Tingkat ni naik berapa? Tingkat 1 Tingkat 2 pula adalah surau untuk dia orang pergi semaya, buat aktiviti keagamaan lah. Jadi baru masuklah dekat tingkat 3. Daripada masa dia orang tu masuk ke tingkat 3 buka dah dom baru ni, ustazah ada pesan, mana-mana hok jenis lemah semangat rasa nakut sikit ataupun hok tak berapa nak kuat mana tu, jangan duduk tingkat 3. Awak pergi duduk bawah sekali dengan form 5 hok lain. Pada petang hari kemasukan pelajar baru tu jadi dia orang pun melaksanakan aktiviti ataupun tidak ada aktiviti mana, just packing anggap dah unpack barang-barang gapo letak dalam troli dah. Gapo tu orang panggil tu almari baju, standby baju nak pergi sekolah gapo tu gak. Petang tu dia orang pun siap-siap lah nak ready untuk pergi sembahyang maghrib. Bila maghrib ni dekat asrama dia orang memang wajib semua pelajar untuk turun ke surau. Turun pula dah. Ada turun atau ada naik juga. Macam pelajar baru tingkat 3 tu dia orang turun lah sebab surau duduk tingkat 2. Jadi dia orang ni maghrib tu masa sebelumnya dia orang ni turun pergi kat surau, adalah salah sore Sain Anis ni. Bukan sore, dia ada 3 orang situasi tu sore ni kita letak nama sebagai tikah lah contoh dia. Tikah ni dia ayat ke Sain dia 2 orang tu kata, Sekmu comelnya pondok depan tu tengok. Allah lah, baru molek nampak pondok. Lepas tu banyak bunga-bunga, siap dengan endu lagi. Lepas tu Sain dia 2 orang ni macam mana? Tika tu pun tunjuk lah. Tika tunjuk tu, pondok hok dia tunjuk tu adalah di depan dom tingkat 3. Memang ngadak betul-betul lah dengan tingkat 3 tu. Lepas tu Sain dia 2 orang ni macam pelik lah. Sebab dia orang tengok tapi tak ada. Macam Tika ni sore lah nampak. Dah masa tu memang orang tengah bel maghrib lah dia. Sebab dia pun tak cara lah. Masing-masing masuk dalam dom sebab memang nak kena prepare dah ni nak turun dah ke surau tu. Macam ni ayat tadi. Bila maghrib, dia orang diwajibkan turun ke surau. Tak kira lah, boleh semaya ke, tak boleh semaya ke. Semua wajib duduk dalam surau, tak boleh seorang pun duduk dalam dom. Anis ni, dia tak boleh semaya masa tu. Jadi dia duduk belakang sekali. Lepas pada dia orang ni sudah semaya maghrib ke apa, dia orang pun nak baca Yasin. Bila-bila tunggu isyak. Tunggu Maisa lah. Masa tu Anis perasan ada seorang pelajar ni, kita namakan dia sebagai Amy. Bukan nama sebenar juga. Amy ni dia duduk baca. Amy ni dia duduk baca. Tapi dia pergi Quran. Cuma dia tak buka Quran tu. And dia duduk dalam keadaan tunduk. Sedangkan orang lain yang boleh semaya buka Quran, baca Yasin. Keadaan Amy tu bukan Anis saja berasa, pelajar-pelajar lain pun ada berasa. Mungkinlah jumlah dia orang ni tidaklah seramai mana. Ni tak tahulah asrama dia orang ni lagu mana. Sebabnya boleh kata hampir semua pelajar berasa keadaan Amy hok pergi Quran, tak buka, lepas tu duduk tunduk je, tak baca gitu Dia orang pun baca-baca terus baca Yasin, sapalah orang besok. Dia pun maya. Termasuk Amy bangun semaya gapo, sudah semaya tu orang lain duk lipat kat semaya, duk sipes jaduh gapo, dia duk buat hal dia macam tak kecek gitu. Memang tak kecek lah, tak tengok kok orang gapo. Lepas tu lepas tu tubiklah dia orang ni pergi ke dom masing-masing dak. Ada masa tu setengah daripada jumlah pelajar tu tubik daripada surau. Ustazah dia orang baru siapa time tu. Ustazah ni merangkap sebagai warden dia orang lah. Ni tadi dia duduk alah-alah belakang sikit, murid tak boleh semaya. Jadi masa tu baru dia nak tubik daripada surau tu. Baru tubik daripada surau, pakai selipar gapo. Jalan 2-3 langkah daripada pintu surau tu, tiba-tiba Amy tu mai pergi nangis Ani. Dia
Ani, aku tak usah duduk tingkat 3. Aku nak duduk bawah. Ani pun macam pelik lah. Bapa tak usah duduk tingkat 3. Amy pun kata lah lagi. Aku tak usah duduk tingkat 3. Aku lemah benarnya. Aku takut lah. Aku suruh pelik duduk kat tingkat 3 tu. Tolong aku Ani. Aku nak buat gano ni. Ani pun ayak lah aku Amy. Mu tunggulah meta. Aku pergi ayak ke ustazah. Tunggu sini deh. Tepat dia orang duduk buai ni. Depan sikit daripada pintu surau tu. Lepas tadi ni ayak 2-3 lakoh tu. Ani pula. Amy main pergi tanya Ani deh. Jadi Ani pun masuklah semula ke dalam surau. Pergi ayak ke ustazah. Ustazah, ada saya ni sore. Nama dia Amy. Dia baru masuk. Dia duduk tingkat 3. Lepas tu ayak saya saat ni. Dia tak usah duduk tingkat 3. Dia suruh lemah. Dia memang suruh lemah badan. Jadi dia nak minta untuk tukar lagi tingkat bawah. Masa ni ustazah kejut. Ustazah kata, Astaghfirullahalazim, saya pesedoh ke maring tak ada ke apa. Hok mana rasa lemah badan, jangan duduk. Jangan sesekali naik tingkat 3 tu. Duduk tingkat bawah lalu. Awak pergi sayang awak tu, sekat dia. Jangan biar dia naik mula dekat tingkat 3 tu. Pergi selalu. Tak ada ni nak pergi. Memang tak ada tubik suara pun. Tiba-tiba dengar dah suara si Amy ni nepik. Rupanya Amy naik dah dekat tingkat 3 tu. Muka surah dia tingkat 2. Jadi semata sangatlah untuk Amy tu jauh ke tingkat 3. Dalam fikiran Amy berkali kalau dia boleh turun dekat tingkat bawah. Pani Ani mai royak lah dia yang mai Ani kau gitu. Berkali perasaan dia lagu tu. Tapi malangnya dia sejurus naik ke tingkat 3 tu memang dia kena lalu. Kena rasuk selalu. Suasana time tu memang agak panas. Memang panas lah ke. Baru lepas sudah mai iso gapo, tiba-tiba ada orang nepik tak. Amy memang nepik kuat sangat. Satu blok tu dengar Amy nepik. Jadi bila ustazah dengar Amy nepik tu, ustazah pun minta semua pelajar hok dalam dom jangan tubik. Duduk je dalam dom, baca ayat kursi, baca ayat gapo, duduk senyap-senyap dalam dom. Kecuali puak-puak nah. Sek-sek hok duduk dom Amy. Ustazah minta saing Amy ni dalam dom sekali ni tak kira lah saing ke gapo dom mate. Waktu Amy ke tingkat 2 sebab ustazah tu cakap nak naik dulu lah. Setakat tingkat 2 tu boleh lagi nak masuk tingkat 3 tu ustazah memang tak cakap dah. Jadi saing-saing dia berusaha untuk waktu Amy ni ke tingkat 2. Of course lah bila dia kena rasuk dia tak situ kepala orang dah. Memang ngamuk duk kelepar lah. Tapi memang ramai gila lah. Hok bekerjasama berusaha untuk waktu turun Amy pergi kat ustazah. Bila-bila Amy duk ngamuk duk kelepar tu, alhamdulillah saing-saing satu dom berjaya untuk Amy pergi dekat surau tempat ustazah. Daripada masa tu Anis ni dia nak masuk ke dalam dom dia. Anis ni dia duduk tingkat bawah sekali. Bila dia nak masuk dalam dom dia, tak masuk lagi tak. Baru je nak masuk, tiba-tiba badan dia jadi kaku. Jadi kerah, kejung. Lepas tu emosi dia macam tak stable lah. Dia macam tak tahu buat apa. Dia jadi nak marah, nak jerit. Tak tahu nak gapo. Lepas tu saing dia ada sekali dengan Anis masa tu ya. Kita letak nama Mimi lah. Mimi perasan lah tengok Anis ni buat apa kerah. Lepas tu nampak nak jerit ke apa dia. Mimi pun tegur. Bila-bila dia kata tak belakang. Pam. Weh, mu buat apa? Cagak di sini. Mai masuk dom. Lepas tu kak, masa tu Anis tersedar lah. Dia macam tersentak agak dia poyak ke Mimi tu. Buat apa Aku tiba-tiba rasa kerah tubuh. Lepas tu aku suruh pun nak jerit. Buat apa tak ada gapo lah katanya Mimi. Malam Mimi masuk dom. Tapi Anis ni dia tak sedap hati. Dia kata, aku rasa tak kena lah. Aku nak tengok Amy. Mari semu teman aku. Jadi Anis bergeraklah dengan Mimi dan beberapa orang lagi sayang dia. Naik semula ke tingkat 2 tempat ustazah tu. Dia orang memang nak tengok Amy. Apa jadi dengan Amy ni. Bila dia orang sapa dekat tingkat 2 tu, dia orang nampak ustazah tengah berobat ke Amy. Situasi tu macam tak out of control lagi.
memang ustazah macam in control lagi, tapi nampak macam ustazah struggle lah. Dengar ustazah oyak dekat Amy yang kena rasuk lah. Ustazah tanya, "Wahai makhluk jin, mu ni jin Islam ke jin kafir?" "Aku kafir." Dengar marahnya si Amy ataupun benda dalam tubuh Amy tu jawab ke ustazah. Orang tanya molek-molek pergi marah kat orang pula. Bahasa jin. Okey, kita sambung balik. Ustazah suruh jin tu tubik daripada badan Amy, tapi jin tu refuse. Dia memang tak tubik daripada badan Amy. Dia kata, "Mu buat tubik dulu budak ni daripada asrama ni, baru aku tubik daripada badan dia." Kalau ustazah dok buat tubik Amy daripada asrama, dia pun tak tubik daripada badan Amy. Kepala molek. Ustazah pun ayaklah kau jin tu, "Dok lo ni mu kena tubik dulu daripada badan dia, barulah aku boleh buat tubik dia daripada asrama ni." Cut the story short, rupanya jin hok dalam badan Amy tu adalah penunggu tingkat 3 asrama tu. Dia memang tak suka ke Amy daripada mula-mula Amy masuk ni. Sebabnya Amy ni dia ada saka keturunan hok berdamping dengan Amy. Jin tu pun sambung lagi, "Kalau mu tak siap buat tubik budak ni, aku nak kacau semua orang hok ada dalam asrama ni." Tak ada lama lepas pada tu, dengar pula ada budak lain duk nepik hok tingkat bawah. Rupanya budak tingkat 3 pula. Budak form 3 dengan budak form 4 hok kena duk nepik-nepik dalam dom. Masa tu lebih daripada 5 orang hok duk nepik. Kena histeria masa tu kan. Kejap dah. Azir bangun sahur. Dah. Okey, sambung mula. Ustazah masa tu tak tahu nak buat gapo dah. Nak tak nak memang dia kena buat tubik juga Amy daripada asrama tu. Sebelum keadaan makin sengsara, makin worse. Jadi ustazah pun call lah mak ayah Amy. "Assalamualaikum puan. Ni saya ustazah sekian-sekian warden asrama ni. Saya nak minta puan tolong mari ambil Amy selalu, boleh ke?" "Waalaikumsalam ustazah. Buat apa tu dengan anak saya? Ada gapo tu ustazah?" Puan mari dulu, nanti saya serba sedikit gapo jadi, tapi saya minta puan mari dengan segera dah. Mari ambil dia selalu." Okey, baik ustazah, insya-Allah. Pani kita saparlah. Tak lama lepas pada tu, mak ayah Amy pun saparlah. Masa tu dia orang tahulah apa Amy ni terpaksa kena balik lalu. Sebaik Amy langkah tubik je kaki dia daripada asrama tu, tiba-tiba keadaan dalam asrama tu reda. Tapi bukan 100% reda lah. Reda sedikit daripada tadi. Masa Amy duduk dalam asrama lagi, keramah hok kena histeria. Ramah sangat bunyi duk nepik kok tu, duk nepik kok ni. Amy tubik tu slow down belaka. Ada je hok tak khabar lagi nya. Cuma keadaan tenang lah. Time tu Anis ni dengan sain dia, si Mimi dan beberapa orang lagi ni kena tolong ustazah untuk rawat budak form 4 hok kena rasuk. Jadi Anis ni akak lah budak tu bersama dengan Mimi ni bawa papah lah sini cerita nak akak macam tu munasabah deh. Dia papah budak tu gilah tingkat 1. Tingkat 1 ni dekat bilik warden. Budak tu hok form 4 tu dia memang tak boleh nak duduk lah dengan budak-budak hok lainnya. Hok duduk tengah kena rasuk juga sebab macam keadaan dia tu dalam 50-50. Khabar tak khabar gitu deh. Kalau duduk dengan budak-budak hok kena rasuk tu, takut kau borak, kau parut keadaan dia tu. Jadi Anis ni bawa pergi situ lah. Siapa dekat bilik warden tu, dia pun ayak ke Mimi, biarlah letaklah dia situ, tinggal dia situ. Kalau kita pergi-pergi pun, dia kau gelepar, kau ngamuk. Tinggal je. Lock dia. Lepas tu, pelajar form 4 tu, baru lepas kena rasuk tu, dia pun paling kau ni, dia tiup. Dia tiup sambil dia tunjuk. Dia tunjuk dekat jendela.
Anis tu gak pihak dengan sendiri lah apa budak tu duk tunjuk ke Nela. Dia pun pergilah dekat Nela tu, Eric kain lasir tutup. Kemungkinan budak tu nampak benda pelik-pelik lah kat luar tu, mungkin malam ke. Lepas pada tu lah barulah keadaan jadi reda dan tenang dan sunyi dengan sendirinya. Lepas pada tu ustazah pun arah ke untuk budak-budak tingkat 3 turun belakang, pergi tidur dekat tingkat 2, tingkat 1 ataupun ground floor. Duduk bawah belakang, jangan duduk tingkat 3. Memang perlu dikosongkan tingkat 3 tu pada malam tu dengan segera juga. Lepas pada settle dah semua pelajar turun ke tingkat-tingkat bawah, masing-masing pun masuklah dan tidurlah di dom hok ada tu. Masing-masing masuklah. Lebih kurang pada pukul 4 pagi gitu adalah seorang pelajar tingkatan 5 hok nama Mia. Dia ni asalnya duduk tingkat 3. Dia turun pergi duduk tingkat 1. Lepas tu dom hok dia duduk ni adalah betul-betul di bawah dom hok Amy kena rasuk tu. Masa Amy diturun ke tu kan, dia diturun ke di tingkat 2. Jadi dom hok Amy tengah berubat tu duduk bawah, duduk atas. Aku ni pening dah nak explain. Gini sini ceritanya. Dom hok Mia duduk lah ni bawah dom, betul-betul bawah tempat Amy kena rasuk. Tempat dia tengah berubat tu kan, bawah tu ada dom tingkat 1. Mia tidur dalam dom tu. Time tu Mia ni dia tidur menelentang, ngadak dengan siling straight gitu deh. Masa dia tengah tidur tu, dia tersedar pada pukul 4 pagi ni noyak sani. Dia ternampak ada satu figure ataupun satu makhluk hok duduk nekat kat dinding atas siling gitulah, ngadak dengan dia. Benda tu berwarna hitam berbulu and tengah duduk perhati, duduk tenung ko Mia. Mia ni ingat dia berhalusinasi je, takut moga tak ada ke ada histeria, takut dia je ni takut-takut ko ataupun duk mikir kat si tiba-tiba jadi mimpi ataupun duk nampak kat si padahal tak ada gapo pun Jadi dia pun terus ke untuk sambung tidur. Dalam masa dia nak sambung tidur tu, tiba-tiba dia rasa masih ada benda nitis dekat pipi dia. Ada liquid ataupun cahaya yang menitis. Dia pergi lah dekat pipi dia deh. Dia pergi dekat pipi dia. Macam dalam gelap ni. Busuk ke dia ni. Dia pun dah gelap tak nampak tapi bang pelik. Dia pun pergi tekan Swiss lapu. Pergi buka lapu dom tu. Tengok rupanya darah nitis dekat pipi dia. Dia tengok balik dekat siling tu, tak ada gapo. Dia pun macam biar sambung tidur balik. Sebelumnya sambung tidur tu dia ambil lah tisu basuh, dia lap sikit cuci apa. Dia pun tidur balik lah. Jadi keesokan paginya semua budak-budak asrama tu kena balik. Sebabnya dia orang memang lembek dah belakang, keletihan sebab malam tidur agak lewat juga Sekian cerita daripada Anis. Assalamualaikum. Bye-bye. Tarik mula bye-bye. Sahaja je nak oyak. Nini nak ucapkan selamat berpuasa dan semoga para lelaki yang mampu dan para perempuan yang mungkin mengandung dan mampu, semoga korang puasa penuh tahun ni. Okay? Bye-bye. Real bye-bye. Love you all. Jumpa in the next video. Jangan lupa share cerita pasal bulan Ramadan dah. Okay, bye. Cerita ni diceritakan oleh Anis. Mak. Amy ni jawab dengan keadaan marah. Dia kata, Aku jin kape. Aku kape. Gitu. Tapi saya minta puan mari dengan segera dah. Mari ambil dia selalu. Okey, baik Ustazah, insyaAllah. Lepas ni kami sampai. Kami sampai pun dah. Lepas tu, sebaik Amy ni melangkah daripada
pintu pagar asrama tu, tiba-tiba je keadaan jadi reda. Tapi bukan reda sepenuhnya lah. Reda sedikit daripada pula dah.